I nak tanya TikTok beberapa soalan. So, benda ni serius eh, bukan main-main. Adakah e-boy sayang ke I? Apa masalah awak? Ha? Adakah e-boy akan kahwin lain? Ke dia kahwin dua terus? Ke kahwin tiga? So, e-boy tak sayang ke I lah selama ni? Tak cinta ke I lah selama ni? Mana kita tahu? Dah. I pun tak sayangkan e-boy kan? I tak cintakan e-boy kan? Betul. Dia cakap yeah. Okay. Korang sangat main TikTok kan? Adakah Aisyah sayang e-boy? Betul cinta kat e-boy? Adakah dia sayang e-boy seorang ke? Aku rasa mengenai. Dia akan curang tak? Hey! Dia memang tiba-tiba sampai bila-bila. No! Sampai dia. Okay. Cantik memang akan budu kan? Ya dah. Bapa cantik memang makan pucuk paku kan? Ya dah. Bapa cantik memang suka makan tinggal kan? Ya dah. Oh, bapa cantik memang suka makan cili macam tu kan? Ya dah. Ya dah. Apa? Ya boy, pakai handsome memang suka makan nasi putih. Ya dah tu. Tu kau makan ikan eh? Ya dah tu. Kakak Mila, kakak.